Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada pendengar di luar sana. Saya Raja Effendi Raja Ali, pakar perunding perubatan dan gastroenterologi di Pusat Pakar dan Pusat Perubatan UKM. Yang pertamanya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Perbadanan Putrajaya kerana menjemput saya dalam siri Bicara Sihat dan pada petang ini sama-sama kita akan berbincang diskusi mengenai uh, perkara yang tidak asing lagi di kalangan masyarakat kita iaitu gastrik penyakit gastrik dan Ramadan. Yang pertamanya saya ingin uh, share slide ini uh, yang mana negara kita Malaysia bertuah ya berada di uh, di kalangan negara yang berpuasa uh, selama lebih kurang 12 hingga 13 jam tuan-tuan dan puan-puan bayangkan di negara, negara seperti di Norway, di Canada, di United Kingdom, mereka ini yang beragama Islam berpuasa selama hingga 18-20 jam. Dan ibadah puasa ini adalah uh, uh, menyebabkan, boleh menyebabkan uh, badan kita stres dan banyak faktor-faktor yang boleh menyebabkan seseorang itu tidak berpuasa, tak boleh berpuasa secara optimal sedikit sebanyak saya ingin uh, mengatakan dari segi ibadah puasa ini semua tuan-tuan dan -tuan -tuan di luar yang mana kita tahu ibadah puasa ini adalah satu kewajipan kepada umat Islam. Allah Subhanahu taala berfirman dalam ayat surah al-Baqarah ayat 183 ya ayyuhal a'uz billahi innasyaitonur rajim Ya ayuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala ladhina min qablikum la'allakum tatakun. Salakallahul Dalam surah ini Allah Ta'ala berfirman, Wahai orang-orang yang beriman. diwajibkan diwajibkan kamu berpuasa seperti orang-orang terdahulu. Semoga kamu menjadi orang bertakwa. Dan ibadat puasa ini tidak boleh diambil ringan dan kita tahu penyakit gastrik di kalangan masyarakat kita adalah menjadi satu kebiasaan dan kita sebagai umat Islam tidak boleh memandang remeh temeh dengan penyakit gastrik ini saja-saja kita meninggalkan ibadat yang mulia ini bulan puasa ini yang telah dipadukan sejak tahun 2 Hijrah lagi ya. Hari ini saya akan membincangkan kaedah ataupun tips macam mana kita menghadapi bulan puasa di sampai, sampai beberapa ataupun di luar sana yang menghidapi penyakit gastrik. Sebelum itu saya juga ingin mengucapkan selamat hari bekerja 1 Mei kepada mereka di sana dan kepada rakan-rakan kita doktor, jurawat dan sebagainya bekerja di hospital yang berpulumus dalam COVID-19 pandemik ini kita mengucapkan selamat hari bekerja dan semoga mereka dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. dalam sistem pencernaan dan padaman badan manusia terdiri daripada mulut kita saluran makanan ataupun esophagus perut kita ataupun stomach usus kecil dan usus besar organ ini penting perlu bekerja dengan baik semasa bulan ramadan juga tuan, -tuan dan puan bayangkan di sebalik di kebiasaannya perut kita mengandungi makanan semasa kita memakan waktu sarapan pagi, makanan tengah hari dan malam dan di masa bulan Ramadan ini perut kita menghadapi me me ataupun pertukaran pola pemakanan di mana pada pagi pukul 5.40 macam tu perut kita sudah kosong selepas uh, kosong sampai kepada 7.20 apabila kita berbuka dan sistem penghadaman percinaan ini memerlukan adaptasi ataupun perubahan yang ketara kebiasaannya dari segi saintifik memerlukan 3 atau lima hari untuk organ-organ sistem percinaan penghadaman kita ini untuk kita uh, uh, menadaptasikan dengan sesuana di bulan Ramadhan ini dan uh, sebaik mungkin di masa-masa yang akan datang cara kita untuk uh, menadaptasikan sistem percenaan dan perhadaman kita ini eloknya kita berpuasa sunat hari Isnin atau Kamis untuk mengorientasikan ataupun mengadaptasikan organ pencernaan dan perhadaman kita supaya mereka ini tidak terkejut semasa bulan puasa dan ini adalah penting untuk seseorang bagi mereka yang menghadapi penyakit gastrik untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan semua sekalian apabila seseorang itu memakan makanan tak kira lah makanan apa dan tempoh proses pencernaan yakni makanan itu akan berada dalam perut seseorang itu selama tempoh 4 hingga 6 jam kala itu banyak asid di dalam perut dirembeskan enzim-enzim dirembeskan untuk membantu proses pencernaan dan penghadaman secara optimal dan semoga proses ini berlaku dengan lebih baik untuk menghancurkan mencernakan makanan-makanan yang kita ambil seterusnya proses pencernaan dan penyerapan berlaku di usus kecil kita dan seterusnya sisa-sisa ataupun makanan yang tidak diserap akan ditempatkan di usus besar selama dalam tempoh sehari ataupun dua hari ya sebelum kita seseorang itu membuang najis dan nah, sistem ini penting untuk berjalan seperti biasa walaupun kita mengalami ataupun kita men, uh, mem, uh, menjalani ibadat puasa di bulan Ramadan kerana sistem ini betapa uniknya sistem manusia yang dijadikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sistem yang terbaik ya untuk mengalami atau menghadapi, mengadaptasikan dengan mana-mana cuaca, faktor bulan berpuasa seperti bulan Ramadan ini. Dan amat penting untuk seseorang itu uh, mempunyai ataupun me, uh, mempunyai sistem yang bagus untuk proses percenaan dan perhadaman, dan perhadaman berjalan seperti sedia kala. Pada mereka yang menghidapi penyakit seperti gastrik ini, ada tips dan tips dia macam mana untuk kita memastikan semoga sistem ini berjalan seperti biasa di bulan Ramadan ini. Saya akan teruskan dengan slide yang berikut. Tuan-tuan dan Puan-puan yang saya hormati sekalian, kaedah ataupun istilah yang dipanggil ataupun disebut oleh masyarakat kita di luar sana iaitu gastrik adalah sebenarnya bermaksud perut. Dalam bahasa Greek dahulu, gastrik ini dinamakan gaster. Dalam bahasa Latin, dinamakan gastrik. Dan kita masyarakat di Malaysia menggunakan perkataan gastrik. Dan betul, semua orang mempunyai gastrik kerana gastrik itu adalah perut. Tetapi kepada mereka yang mengalami inflamasi ataupun keradangan dalam perut mereka Dalam istilah perubatan dipanggil gastritis Ataupun inflamasi uh, di dalam perut ya. Jadi terminologi ataupun uh, uh, istilah gastrik ini Dipakai semua orang untuk masyarakat kita tahu dan sebenarnya dalam segi perubatan adalah gastritis Jadi saya akan guna Uh, Terminologi sama ada gastric ataupun gastritis ini dalam uh, Saya punya uh, siri bicara siap pada kali ini Apa yang dimaksudnya adalah Tuan-tuan boleh lihat di slide ini bagaimana perut kita yang sepatutnya Berwarna kurang merah ini telah Dihakis oleh asid ataupun penyebab-penyebab lain Yang menyebabkan uh, dinding uh, Perut kita berwarna merah Ataupun radang ya. seperti kita panggil jerawat-jerawat ataupun luka-luka uh, ataupun yang teruk <coughs> boleh mendapat seperti ulcer dan sebagainya. Dan penyakit gastrik atau gastritis ini perlu ditangani secepat mungkin kerana lama kelamaan uh, inflamasi boleh menjadi faktor kepada uh, pertumbuhan barah ataupun kanser. Ini yang perlu diketahui oleh semua masyarakat di luar sana. Kita tidak boleh memandang rendah penyakit gastrik ataupun radang di dalam perut kita. Tuan-tuan mungkin tertanya apakah penyebab, apakah faktor yang menyebabkan seseorang itu menghadapi penyakit gastrik ataupun gastritis. Yang pertama di bulan puasa ini antara penyebab ataupun di bukan di bulan puasa antara penyebab utama seseorang itu mengidap ataupun berpotensi besar Uh, mendapat penyakit gastrik atau gastritis adalah mereka yang memakan makanan yang tidak berkhasiat Ataupun tidak sihat Makanan yang terlalu berminyak Makanan yang terlalu berlemak, bergoreng, terlalu pedas Makanan uh, segera, ya, junk food, uh, air bergas uh, Antara makanan-makanan yang berpotensi besar Menyebabkan mereka yang tidak pernah ada penyakit gastrik Boleh mengidap penyakit gastrik dan kepada mereka yang sudah pun mengidap penyakit gastrit berpotensi besar untuk mendapat uh, penyakit gastrit. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan sekalian uh, di dalam ekosistem ataupun um, environment uh, uh, dalam perut manusia uh, adalah berasid iaitu uh, pH-nya kita belajar dahulu ya uh, dalam 1 hingga 2. pH kalau kurang daripada 7 adalah berasid. Dalam perut mengandungi banyak asid hidroklorik yang mana pH-nya adalah 1 hingga 2. So makanan-makanan yang mempunyai kandungan asid yang tinggi contohnya tomato ya. Tomato ataupun tomato based product mempunyai uh, kandungan asid yang tinggi dan ini menyebabkan kepada mereka yang menghadapi penyakit gastrik di bulan Ramadan apabila mak memakan makanan yang, meninggi, yang tinggi kandungan asidnya menyebabkan penyakit itu lebih teruk dan eh dan kebiasaannya penyakit ini menjadi teruk apabila kita berpuasa dalam 6 hingga 7 jam iaitu di antara masa tengah hari dan masa tengah hari jugalah di antara masa di mana pH ataupun ekosistem di dalam perut kita yang mana asidnya terlalu rendah dan ini boleh menyebabkan akut ataupun acute gastritis boleh menyerang seseorang itu di bulan puasa ataupun bukan di bulan puasa Terutamanya mereka yang sudah menghadapi penyakit gastrik Yang juga berpuasa Dan ini boleh sedikit sebanyak Boleh menyebabkan puasa mereka ini terganggu Dan kepada mereka di luar sana Ada yang mengambil keputusan sendiri Untuk berbuka puasa tanpa meminta nasihat daripada doktor dan Kita kena harus ingat Di sini saya ingatkan sekali lagi Bahawa puasa ini adalah satu uh, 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 rukun Satu kewajipan kepada umat Islam di antara penyebab lain yang menyebabkan gastrik atau gastritis ini adalah seseorang itu apabila mengambil ubat-ubatan yang tinggi dosnya ataupun secara kronik ataupun secara lama. Terutamanya ubat-ubatan yang bersifat kepada tahan sakit ataupun yang digelarkan dalam kumpulan ubatan yang dinamakan non-steroidal anti-inflammatory drugs seperti uh, seperti Voltaren di mana ubat-ubat ini boleh menyebabkan uh, uh, lapisan dinding di perut seseorang itu terhakis Dan menyebabkan berlakunya penyakit gastrik Kerana juga kesan daripada asid, hidroklorik dan ubatan itu menyerang dinding uh, Di, di uh, uh, permukaan dinding perut seseorang itu Dan uh, ubat-ubatan ini perlu dijaga atau diambil dengan sebaik mungkin Supaya dia tidak memberikan kesan yang teruk kepada pesakit Seterusnya antara penyebab uh, yang kita uh, uh, lihat menyebabkan uh, simptom ataupun penyakit gastrik ataupun ulcer dalam perut seorang itu adalah jangkitan kuman bakteria Helicobacter pylori ya yang dinamakan Helicobacter pylori. Kuman ini telah diklasifikasikan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia sejak tahun 1984 lagi ya sebagai kuman yang berpotensi menyebabkan kanser ataupun parah di perut ataupun kuman ini kita klasifikasikan sebagai karsinogen ataupun uh, kuman yang boleh menukarkan inflamasi kepada ulcer dan seterusnya kepada barah dalam perut kita dan jangkitan kuman ini uh, uh, terlalu common uh, terlalu menjadi kebiasaan di uh, masyarakat kita di Asia Tenggara dan Asia secara amnya dan uh, banyak dan uh, rawatannya adalah lain sedikit daripada penyakit gastrik yang biasa kerana ia memerlukan pengambilan uh, dua antibiotik bersama ubat-ubatan untuk uh, menghilangkan ulcer selama 14 hari dan sebagainya. Dan kuman ini uh, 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 boleh uh, pandai ya. Kuman ini bijak kerana mempunyai strategi untuk melindungi diri mereka daripada diserang oleh uh, asid yang uh, uh, pH-nya rendah di dalam ekosistem bro kita. Di mana kuman ini berupaya melindungi diri mereka di dalam mukus ataupun lendir-lendir di perut seseorang yang menyebabkan asid itu tidak dapat membunuh uh, apa itu serangan uh, untuk membunuh uh, kuman itu. So, jadi kuman ini bahaya dan kuman ini biasa dijangkiti oleh kita masyarakat Malaysia dan perlu ujian-ujian dijalankan untuk uh, mengenal pasti jangkitan kuman ini dan rawatan sepatutnya kita boleh bagi kepada pesakit. Seterusnya, faktor seperti menghisap rokok. ya Budaya di Malaysia ini, kadang-kadang kita melihat mereka menggunakan ataupun menghisap rokok untuk berbuka puasa. Itu tidak bolehlah kerana merokok juga bukan saja menyebabkan penyakit gastrik itu bertambah teruk, tapi rokok juga berpotensi menyebabkan banyak penyakit-penyakit lain termasuk kanser paru-paru dan sebagainya. Jadi, so, tidak ada faedah pun kita boleh dapati daripada menghisap rokok ini. Seterusnya uh, pemakanan yang diambil oleh seseorang itu makanan proses contohnya ya. makanan segera makanan yang dalam tin yang proses yang mengandungi yang mengandungi bahan-bahan kimia yang berpotensi besar untuk uh, uh, menghakis dinding dengan enzim-enzim dengan asid-asid dalam perut kita yang menyebabkan luka berlaku di dalam perut kita sekaligus membuatkan penyakit uh, gastro gastrik ataupun gastrik itu bermula dengan secara lahan dan akibatnya akan menjadi uh, parah ya. Kepada mereka yang suka memakan makanan proses uh, terutamanya di kalangan masyarakat muda kita yang membeli ya uh, yang susah untuk mencari masa bermasak masak dan sebagainya dan saya mengesyorkan supaya uh, pengurangan untuk makanan proses dan sebagainya bukan sahaja di bulan Ramadan tetapi juga di bulan-bulan biasa. <coughs> Seterusnya faktor yang menyebabkan penyakit gastrik atau gastritis ini adalah uh, gaya hidup yang tidak sihat. Ya. Uh, kita tidak uh, menjalani uh, physical exercise, senaman sekurang yang tiga kali sehari, tiga kali seminggu, uh, 45 minit satu sesi. Contohnya pemakanan kita yang tidak seimbang, tidak sihat, tidak berkhasiat dan uh, stres, ya, tekanan uh, uh, berkerja, ya, tekanan uh, berbagai-bagai tekanan yang, yang kita alami dan stres ini adalah di antara penjumban penjumban utama dan dalam kaedah saintifiknya stres ini akan menyebabkan rembesan asid di perut kita itu akan jadi berlebih-lebihan dan kepada mereka yang stres sebagai contohnya tidak cukup tidur ya? sleep deprivation tidak cukup tidur stres memikirkan masalah-masalah di tempat kerja dan sebagainya dan uh, kekurangan waktu tidur itu sekaligus menyebabkan rembesan asid uh, akan lebih dan menyebabkan penyakit gastrik atau gastritis itu menjadi lebih uh, teruk kepada seseorang. So uh, menjaga stres uh, tahap stres yang berpatutan adalah penting. Stres ini very subjektif ya. Dan di kala uh, Covid-19 pandemik ini kita melihat bagaimana ekonomi uh, tidak berapa uh, Sihat contohnya tidak bersegar, mereka kehilangan pekerja, mereka kehilangan banyak sumber pencarian, dan ini sedikit sebanyak menyumbang kepada stres di kalangan masyarakat kita. Dan stres ini bukan sahaja memberi penyakit mental, tapi tapi juga dari segi gastro ususnya ataupun boleh menyebabkan proses pencernaan dan penghadaman juga boleh terlibat yang menyebabkan penyakit gastritis ataupun gastrik ini boleh menjadi lebih parah. Seterusnya yang saya katakan tadi, pengubahan perubahan gaya hidup kita dan cara pemakanan diperlukan untuk kita mengurangi atau menangani penyakit gastrik terutamanya di masa bulan Ramadan ini. Makanan atau minuman seperti air bergas, mengambil makanan ataupun sayuran ataupun bawang contohnya berlebih-lebihan menyebabkan orang itu membuat dapat gastrik yang lebih makanan yang saya sebutkan tadi mengandungi produk tomato air kopi yang pekat-pekat ya -pekat, orange jus orange dan jus citrus minuman dan makanan ini mengandungi kandungan asid yang lebih tinggi daripada makanan minuman yang lain dan digalakkan untuk kita hindarkan ataupun mengambil dengan kuantiti yang sedikit supaya penyakit gastrik itu tidak menyerang seseorang a uh, uh, di kala bulan Ramadan ini Maksudnya, masa kita berpuasa kita mengelakkan pengambilan uh, makanan dan minuman yang saya sebutkan tadi supaya kita boleh berpuasa dengan menjalani ibadah puasa dengan baik tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian mungkin kita tanya-tanya -tanya, apakah gejala ataupun simptom bagi mereka yang mempunyai penyakit gastrik atau gastritis ini. Kebiasaannya mereka ini akan mengidap simptom seperti loyal, rasa nak muntah ataupun yang paling teruk sakit itu merasa muntah selepas nak makan ataupun selepas bangun tidur, terasa terbakar di dalam atau ataupun di, di di kerongkong kita ataupun pedih hulu hati perasaan tidak selesa di perut kita uh, selera makan kita kurang dan di dalam kes-kes yang teruk uh, kadang-kadang pesakit uh, boleh uh, muntah berdarah contohnya dan kalau ada proses ataupun ada pendarahan berlaku di dalam perut kita seseorang itu boleh mengeluarkan najis yang yang warnanya hitam itu so, uh, perlu kita melihat tanda-tanda ataupun gejala ini. Uh, mereka yang bersendawa banyak ataupun dikelas, di kelas di tersebut masyarakat kita ada angin uh, ya sendawa dan angin pedih ulu hati yang berpanjangan. ini adalah antara simptom ataupun gejala yang dihidapi oleh pesakit di luar sana yang menyebabkan mereka itu uh, menghadapi penyakit uh, gastrik ataupun gastritis. Setengah penyakit juga mengalami contohnya rasa pahit dan berisik di belakang kerongkong terutamanya apabila bangun di waktu pagi ya. Dan mereka juga kadang-kadang mempunyai masalah tidur di waktu malam. Kerana jikalau seseorang itu tidur di atas satu pantal terdapat pengaliran asid dari perut seseorang itu mengalir ke saluran makanan ataupun esophagus dan asid itu boleh tumpah dalam sistem pernafasan seseorang dan boleh menyebabkan seseorang itu boleh batuk ataupun sakit tekak, batuk dan ini sedikit sebanyak memberi masalah kepada seseorang itu pada waktu tidur di malam hari. Dan kepada kes-kes yang teruk oleh kerana saluran makanan kita ataupun esophagus telah ditumpahi dengan asid yang asalnya berada di perut dan ini menyebabkan uh, radang ataupun inflamasi yang banyak uh, di saluran makanan Dan menyebabkan seseorang itu boleh uh, menghadapi gejala simptom seperti susah ataupun sakit Untuk menelan air uh, ataupun menelan uh, makanan uh, Semasa mereka itu mengambil makanan atau minuman Dan ini adalah penting uh, antara gejala yang penting Tuan-tuan dan -tuan, perempuan uh, mesti mengambil uh, kira simptom-simptom uh, ini dan yang saya katakan tadi, terasa terbakar di dada ataupun dalam bahasa perubatannya rasa dyspepsia ataupun heartburn dan angin yang berlebihan dan ini antara gejala penyakit gastrik yang biasa kita uh, uh, dengar luahan daripada pesakit di luar sana dan simptom-simptom gejala ini uh, lebih kerap berlaku semasa di bulan puasa kerana uh, perut kita kosong dan asid dikeluarkan dan kalau kita stres dan kurang yang untuk tidur, asid ini dirembeskan dengan lebih lagi dan simptom ataupun gejala gastrik ini akan lebih uh, di dihidapi oleh pesakit kita di luar sana. Seterusnya untuk uh, mengurangkan ataupun uh, memastikan supaya proses uh, ataupun ibadah puasa itu dijalankan dengan sebaik mungkin antara perkara yang kita galakkan semasa berbuka puasa adalah dengan pengambilan diet yang sihat, sederhana dan seimbang. Sebagai contohnya, semasa berbuka puasa kita sepatutnya mengikut sunnah Rasulullah SAW iaitu mempercepatkan berbuka puasa dan memperlambatkan masa sahur. Di mana semasa berbuka puasa itu secukupnya kita mengambil 2-3 biji buah kurma dengan meminum air, jus dan air kosong sebagainya sedikit buah-buahan dan sebab itu kita menunaikan solat fardu maghrib dahulu dan selepas itu selepas uh, menyempurnakan solat maghrib mungkin kita, kita akan uh, mengambil juadah-juadah berbuka puasa seperti nasi, ikan, ayam, sayur-sayuran dan buah-buahan sebagainya. Perlu untuk kita mempunyai uh, uh, diet yang seimbang yang mana disyorkan dalam uh, pinggang kita itu suku-suku separuh yang mana suku itu ada proteinnya, suku itu ada karbohidratnya dan separuh itu buah, sayur-sayuran dan sebagainya. Dan ini perlu untuk menjaga kesihatan bukan sahaja di, di bulan Ramadan tetapi juga di bulan-bulan yang lain. Dan pengambilan diet yang seimbang, sihat, bertahap, sederhana ini penting supaya kita memastikan sistem pencernaan dan pahadaman kita ini berlaku sebaik mungkin kerana seseorang itu boleh berbuka puasa contohnya mengambil makanan minuman sebanyak mungkin secepat mungkin kerana sudah haus dan lapar setelah 12 ataupun 13 jam berpuasa dan ini menyebabkan kita panggil perut kita itu terkejut kerana kemasukan makanan minuman yang berlebih-lebihan menyebabkan perut kita mesti menampun banyak kuantiti makanan minuman dalam secepat mungkin dan ini adalah habit yang tidak sihat yang tidak bagus uh, untuk sistem pencernaan kita dan kadang-kadang mereka yang terlalu uh, cepat uh, makannya kerana kelaparan atau hausah mengambil makanan sebanyak mungkin dengan uh, pencampuran dengan makanan yang pedas dan sebagainya selepas uh, memakan atau meminum makanan itu uh, mereka ini akan merasakan uh, kembung ataupun mual ataupun tidak muntah ini menyebabkan uh, setengah pesakit akan boleh muntah selepas berbuka uh, puasa dengan pengambilan uh, dan uh, makanan yang begitu cepat uh, dan kita juga boleh menjadikan panduan daripada Rasulullah SAW uh, pengambilan makanan minuman kita menghadkan 1 pertiga dalam perut kita adalah uh, air 1 pertiga adalah uh, udara dan 1 pertiga adalah makanan uh, sepatutnya kita berhenti memakan sebelum kenyang ya dan nanti amalan ini perlu bukan sahaja kita uh, praktiskan di masa bulan Ramadhan tetapi juga di masa-masa lain uh, bukan bulan Ramadhan. Di antara, tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian, di antara perkara yang patut kita elakkan kita berbuka puasa contohnya adalah yang saya sebutkan tadi pengambilan makan-makanan yang bergoreng ataupun yang tinggi lemaknya ataupun makanan segera ataupun makanan proses ataupun minuman yang terlalu manis dan bergas kita mesti apa sederhana dan kita pun tahu eh uh, uh, kadar obesiti ataupun uh, berat badan yang berlebihan di Malaysia, kencing manis atau kolesterol terlalu tinggi ya, terlalu tinggi di kalangan masyarakat kita. Dan kita juga sepatutnya menghadkan pengambilan karbohidrat uh, seperti nasi putih, roti putih dan mi dan sebagainya kerana uh, pemakanan ini boleh menyebabkan kita boleh menghadapi ataupun hidapi penyakit kencing manis di masa datang. Makanan yang sihat, diet yang seimbang yang saya sebutkan tadi kita perlu amalkan ya kerana ini bukan saja untuk menghadapi bulan puasa tetapi juga di masa-masa bulan yang bukan bulan Ramadan dia akan datang perlunya kita memastikan pemakanan kita yang sihat, berkhasiat dan seimbang. Apakah tip-tips untuk pemakanan dan minuman yang sihat untuk pesakit kita yang saya boleh sharekan di sini, di siri Bicara Sihat ini yang pertama yang saya ulang sekali lagi adalah hindari makanan yang tinggi berlemak bergoreng, yang berasid. Saya ulangi tomato kepada siapa di luar sana tomato ini adalah favourite kepada dia kalau dia ada penyakit gastric, perlu hindari atau mengambil dalam kuantiti yang kecil elakkan makanan yang terlalu pedas, setengah-setengah makanan dengan cili apinya dan terlalu pedas dan ini boleh menyebabkan seseorang itu menjadikan penyakit gastriknya bertambah teruk ya? makanan yang proses jangka dan saya sebutkan tadi juga jangan terlalu kelojoh terlalu banyak semasa berbuka puasa dan jangan tinggalkan amalan bersahur sepatutnya antara mereka yang tidak hilang antara mereka yang bermanfaat atau mendapatkan jalan sebelum kita bersahur itu, sama-sama kita menunaikan solat sunat tahajud sedikit sebanyak dua ataupun empat rakaat sebelum kita bersahur di peringkat yang lambat dan ini sedikit sebanyak boleh meredakan kepada mereka yang mengidap penyakit gastrik kerana perut kita akan di uh, di uh, penuhi dengan makanan selama 4 hingga 6 jam semasa kita bersahur dan perut kita akan uh, akan bermula kosongnya pada pukul 11 ataupun 12 tengah hari bermakna kita boleh menghadapi Uh, uh, 6 jam selepas itu daripada pukul 12 sampai pukul 7 uh, dengan uh, kita berpuasa secara baik dan tidak mengganggu uh, uh, sistem pencernaan dan sekaligus ini boleh uh, meredakan penyakit gastrik kita sampai itu juga kita sepatutnya mengelakkan minuman-minuman seperti kopi kopi yang pekat kerana kopi ini mengandungi kafein, ya. kafein itu berpotensi untuk juga menghakis dinding-dinding Uh, mengakis uh, dinding uh, perut kita dan menyebabkan luka kerana uh, asid juga yang berada dalam perut kita boleh uh, menyebabkan hakisan itu lebih teruk dan TT yang pekat dan saya sebutkan tadi juga minuman yang berkarbonat ataupun gas ya coca cola pepsi dan sebagainya dan untuk pengetahuan semua juga bukan saja uh, minuman berkarbonat itu uh, tidak sesuai tapi minuman itu mengandungi kandungan gula yang tinggi yang kandungan gula yang tinggi tuan-tuan boleh melihat di label minuman itu gram ataupun kandungan gula yang sangat tinggi dan ini tidak elok diberikan kepada uh, untuk kita ataupun anak-anak kita dan sebagainya kerana berpotensi besar untuk mengedap penyakit seperti kencing manis di masa akan datang makanan yang pedas makanan yang uh, terlalu banyak rempahnya boleh berpotensi juga merosakkan dinding perut kita dan eloklah kalau kita memakan makanan yang grill bakar yang tidak menggunakan minyak. Kalau seseorang itu suka menggunakan minyak untuk memasak, mungkin boleh menggunakan minyak zaitun ya yang mempunyai khasiat yang lebih daripada minyak-minyak biasa. Ah uh, makanlah yang berpatutan. berhenti sebelum kenyang seperti saya katakan tadi dan jangan gelojoh, jangan terlalu banyak ketika kita berbuka puasa. Dan antara tabiat ataupun habit yang tidak baik di kalangan masyarakat kita adalah berbuka puasa dengan menghisap rokok. Jadi tuan-tuan uh, dan puan-puan juga uh, perlulah uh, jangan uh, jangan sekali-kali kita menghisap rokok untuk berbuka puasa dan menghisap rokoknya bukan di bulan Ramadan saja ataupun uh, patutnya kita uh, membuat satu uh, uh, iktizam untuk diri kita untuk memberhentikan tabiat menghisap rokok ini kerana banyak penyakit seperti yang terutamanya barah paru-paru juga boleh berpotensi menjadikan seseorang itu apabila menghisap rokok. Dan kepada mereka yang telah menghidapi penyakit gastrik sebelum ini yang dibekalkan ubat-ubatan oleh doktor mereka, perlunya pengambilan ubat-ubatan ini diteruskan seperti biasa walaupun di bulan Ramadan. Cuma kita mengambil ubat-ubat untuk ubat-ubatan itu di masa yang lain. Seperti masa berbuka, sebelum tidur, masa sahur. Dan juga kepada mereka yang menghadapi menghidapi penyakit-penyakit lain. Kencing manis, tinggi kolesterol, darah tinggi dan sebagainya. Atau penyakit kronik yang lain. Yang berjadual mengambil ubat-ubatan di hari siang hari. Mereka ini boleh mengambil ubat di waktu malam. Ya. So, jangan berhentikan pengambilan ubat-ubatan itu. Kerana di bulan Ramadan ini kalau mereka itu berhenti mengambil ubat-ubatan yang biasa diambilnya menyebabkan penyakit itu boleh menjadi teruk. Tekanan darah tinggi boleh meningkat dan kepada mereka yang ada penyakit jantung tidak boleh berpuasa daripada mengambil ubat itu boleh diambil pada waktu malam sebelum tidur, selepas bersahur, waktu ber, waktu berbuka puasa dan sebagainya. Ia penting untuk kesinambungan penjagaan penyakit secara optimal. Dan juga kita nasihatkan supaya pengambilan gula yang tidak berlebih-lebihan dan makanlah makanan secara bertahap ya saya katakan sebukan tadi sedikit air jus dan buah tamar sebelum semasa berbuka kita menjalani solat maghrib dahulu dan selepas itu kita apa ni kita makan makanan juadah lauk pauk dan sebagainya sebelum kita solat isyak dan sebagainya dan kita terkenal dengan uh, masyarakat kita selepas solat terawih walaupun sekarang ini solat terawih dijalankan di rumah makanan-makanan uh, ataupun moreh ya uh, janganlah terlalu uh, berat kerana kita akan tidur selepas itu dan mungkin kita makan makanan yang lebih ringan saja kuih-kuih dan biskut dan sebagainya dan secara saintifiknya uh, adalah tidak sihat dan tidak elok uh, untuk seseorang itu memakan makanan yang banyak sebelum tidur kerana ini sedikit sebanyak boleh uh, menyebabkan a uh, asid di, dirembeskan dengan lebih. Sebagai contohnya ramai tabiat di kalangan kita di luar sana suka bersahur awal ya. Bersahur awal pukul 11 malam, pukul 12 malam sebagainya. Dan selepas itu mereka tidur. Kerana kita harus ingat apabila kita tidur, kita adalah berehat. Dan tidur is the best time, the best time untuk organ-organ kita juga berehat. Tetapi kalau kita makan 2 atau 3 jam sebelum tidur dan selepas itu kita tidur, kita tidak fair kepada perut kita. Kerana kita sudah tidur tetapi perut kita masih lagi kena bekerja iaitu untuk menghancurkan, untuk mencernakan makanan yang berada dalam perut yang kita makan sebelum tidur lagi. Dan untuk proses pencernaan dan perhadaman ini berlaku secara optimal, asid mesti dikeluarkan oleh sel-sel dalam perut kita. Dan semasa kita tidur, tuan-tuan bayangkan perut kita masih lagi bekerja, asid dikeluarkan dengan banyak untuk menghancurkan, mencenakan makanan dan kadang-kadang kerana banyak sangat asid dikeluarkan, sepatutnya organ kita berehat semasa kita tidur, kita kadang-kadang terbangun dengan simptom gastritis, pedih hulu hati rasa terbakar rasa hatpun pukul 4 ataupun pukul, 3. Dan tapi ini kita tidak galakkan ya, bukan sahaja di bulan puasa tetapi di bulan-bulan yang lain uh, sepatutnya kita uh, mengambil uh, makan malam atau makan malam awal ya sebelum pukul 8. Itu adalah tabiat yang bagus daripada kita mem, uh, mengambil makanan secara lambat. Dan kita tahu di masyarakat kita banyak restoran yang buka 24 jam yang kita boleh mengambil makanan sebanyak mungkin masa-masa yang kita suka. Dan tabiat ini penting untuk penjagaan organ-organ ataupun menghindarkan penyakit di masa akan datang terutamanya kencing manis dan sebagainya. Dan saya juga menasihati diri saya dan rakan-rakan dan perempuan-perempuan di luar sana jangan lupa kita bersahur di waktu yang lambat. Sahur ini adalah sunnah sallallahu alaihi wasallam dan juga pengambilan sahur boleh berpotensi Mengurangkan penyakit gastrik atau gastritis kepada mereka yang uh, Ada penyakit ini Kerana makanan Yang berada dalam perut kita itu sedikit sebanyak Akan membuatkan perut kita itu tidak kosong Dalam masa 4 hingga 6 jam Selepas kita bersahur ya. So inilah penting uh, Tips-tips yang saya uh, suka uh, Katakan di sini kepada tuan-tuan perempuan di luar sana Untuk kita Sama-sama uh, uh, dapat menjalani ibadat puasa secara baik dan tidak terganggu dengan penyakit gastrik yang sesorang itu alami. Untuk pengaturan tuan-tuan dan puan-puan, apakah gejala-gejala yang memerlukan perhatian yang serius di kalangan masyarakat kita? Kepada mereka di luar sana, walaupun tidak menghidapi penyakit gastrik ataupun menghidapi biotik gastrik, simptom-simptom gejala yang saya sebutkan ini seperti loya atau muntah berpanjangan sakit perut, senak perut yang berpanjangan uh, hilang berat badan tanpa uh, sebab uh, uh, muntah berdarah uh, kurangnya selera makan uh, menghadapi susah uh, susah untuk menelan atau minum makanan, terasa something stuck uh, dekat uh, krongkong kita Uh, terlalu letih, lesu ataupun bagi mereka yang membuat ujian darah uh, anemia ataupun kurangnya uh, sel darah merah uh, bagi mereka merasakan makanan mereka tidak hadam sepatutnya dan patut uh, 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 ataupun mengeluarkan makanan semasa tidur uh, mereka yang uh, uh, apabila membuat najis dan warna najis itu warna hitam ya? uh, ini adalah tanda-tanda yang memerlukan perhatian segera ya daripada tuan-tuan perempuan semua untuk uh, berjumpa dengan doktor dan mendapat nasihat yang sepatutnya apakah ujian-ujian yang kita uh, kena buat apabila seseorang itu uh, mendapat uh, gejala seperti yang saya ini. Ini adalah memerlukan perhatian yang serius ya di kalangan masyarakat kita kerana kemungkinan uh, penyakit lebih daripada gastrik, penyakit yang terutamanya kanser ataupun barah ataupun luka ulcer yang besar yang menyebabkan pendarahan ya. di kalangan mereka, tidak kira, tidak kira umurnya, ada budak orang dewasa dan orang tua ya. dan saya uh, pen, uh, tekankan sekali lagi simptom-simptom yang saya letakkan dalam skrin slide ini, penting untuk semua di luar sana uh, uh, mengambil perhatian dengan segera uh, dalam menangani gejala ini tuan-tuan dan perempuan sekalian, ini adalah uh, saya namakan uh, alat-alat mainan saya ataupun toys ataupun kita namakan tube endoscopy yang digunakan untuk proses pemeriksaan perut dan usus kita yang mana yang yang pendek sekali adalah tube endoscopy untuk memeriksa dalam perut kita dan yang belah kanan sekali yang panjang juga untuk digunakan untuk memeriksa usus besar kita dan yang panjang paling panjang sekali untuk memeriksa Uh, usus uh, kecil juga Dan alat-alatan ini digunakan uh, Oleh pakar-pakar Gastroenterologi untuk Memeriksa uh, dalaman perut kita Kepada mereka yang saya sebutkan tadi Menghadapi simptom-simptom Ataupun gejala yang memerlukan Perhatian yang serius Yang diperlukan untuk melihat Atau mendiagnoskan Merawat penyakit yang kita temui Semasa ujian uh, Ujian tube endoskopi yang saya sebutkan ini jadi antara penggunaan tube endoskopi untuk tuan-tuan dan perempuan uh, melihat bagaimana kita membagi ubat bius sedikit kepada pesakit yang tidur uh, dan kita memasuki uh, tube endoskopi ini dan di hujung tube itu uh, terletaknya kamera dan akan saya dapat nampak di kaca TV ini kesan-kesan uh, ataupun penyakit yang berpotensi yang dihidapi oleh tuan-tuan dan perempuan dan kita boleh membuat sesuatu, mendapatkan uh, biopsi sampel contohnya ataupun membesarkan laluan yang sempit contohnya dan sebagainya dan ujian ini adalah uh, very straightforward untuk endoskopi melihat perut ni dalam masa 7 hingga 10 minit dan saya faham di kalangan masyarakat kita apabila kita menyebut ujian ujian endoskopi mereka takut ya mereka takut untuk dapat ini dan saya boleh yakinkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian ujian ini selamat dan ujian ini dibuat oleh pakar-pakar begitu selamat untuk di, dijalani oleh tuan-tuan puan-puan semua. Dan janganlah kita menjadikan faktor untuk takut dipreksa di dengan tube endoskopi ini dan kita boleh dihidapi dengan penyakit yang tidak bagus seperti kanser dan sebagainya. Ya. Seterusnya, apabila tuan-tuan boleh lihat dalam gambar rajah itu, apabila tube endoskopi ini dimasuk dalam perut dengan lampu yang disuluh, banyak Penyakit yang saya boleh lihat radang ulcer Perdarahan kanser dan sebagainya. So tuan-tuan boleh lihat sebagai contohnya kita boleh melihat tukaran ya macam merah-merah di sini. Contohnya adalah luka dalam perut Ulcer dan yang paling parahnya adalah kanser ataupun barah dan kadang-kadang kita boleh berjumpa salur darah yang bengkak ya kepada mereka yang ada penyakit hati. Ataupun kita panggil liver cirrhosis uh, Saluran darah boleh bengkak juga Di uh, di, salur, di saluran makanan yang berpotensi membuatkan seseorang itu Boleh muntah berdarah So ini adalah kaedah uh, penggunaan uh, tube endoscopy uh, uh, Bagi pakar-pakar untuk merawat atau mendiagnoskan uh, Penyakit yang ada dalam perut seseorang itu yang tidak diketahui Kerana mereka boleh saja Uh, menghadapi simptom-simptom ini, tetapi uh, perlu menjalani ujian ini untuk melihat uh, rawatan dan seterusnya daripada susulan daripada ujian tube endoskopi ini mendapat rawatan yang baik, rawatan yang betul buka, uh, dari segi dos ubatannya, dari segi uh, pengambilan ubatannya dan kalau kita mendiagnoskan contohnya jangkitan kuman helicobacter pylori yang saya sebutkan uh, dahulu ini boleh dirawat dengan pengambilan ubat-ubatan seperti dua jenis Antibiotik dan ubatan untuk asid selama empat belas hari Dan kita boleh meneradikasikan ataupun membunuh bakteria tersebut Seterusnya, ini yang tuan-tuan tertunggu-tunggu saya rasa Apakah jenis-jenis ubatan yang boleh digunakan Untuk mereka yang menghidapi penyakit gastrik ataupun gastritis yang pertama, ubatan yang selalu digunakan yang kita boleh membeli uh, over the counter di kedai-kedai, di farmasi sebagainya yang kita klasifikasikan sebagai antasid. Tugasnya adalah untuk menetralkan asid dalam perut kita dan ubat ini mempunyai uh, bahan seperti aluminium hydroxide, magnesium tersikit dan sebagainya dan juga alginate. Ya, saya rasa tuan-tuan perempuan maklum dengan Gaviscon ataupun Gaviscon Advance ataupun Gaviscon Duo Action ini adalah ubatan yang boleh diambil bukan sahaja mereka yang menghidap penyakit gastrik ataupun mereka yang uh, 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 berbadan dual ataupun uh, hamil kerana ubat ini boleh berkesan juga kepada mereka uh, uh, kelangan wanita yang hamil uh, uh, kebiasaannya mereka ini membuatkan uh, gastrik lebih teruk uh, terutama di semester yang pertama semasa proses uh, pengandungan bayi, uh, bayi itu kerana uh, semasa perempuan itu hamil uh, hormon estrogen yang tinggi dan hormon ini adalah uh, memberi faktor kepada uh, reflux acid dalam perut kita dan pengambilan Gaviscon ini uh, uh, boleh menyebabkan uh, simptom gastrik itu dikawal ini antara ubat yang biasa digunakan oleh masyarakat di luar sana saya yakin ramai yang kenal ubat uh, terutamanya Gaviscon untuk menghidapkan diri daripada penyakit gastrik. Seterusnya so, ubat namakan H2 blocker ataupun ramai juga dikenali sebagai Zantac. Ubat ini memerlukan pemerhatian yang serius kerana badan berwajib, badan berautoriti di Amerika ataupun kita panggil Food Drug Administration telah mengeluarkan amaran bahawa ubat ini boleh berkena, berkaitan rampat dengan kejadian barah-barah seperti barah-barah <coughs> perut, barah-barah pundi kecing, pada hati dan pada-pada usus juga. So sewajarnya kita mengelakkan pengambilan eh uh, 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 ranitidine ataupun yang dinamakan Zantac di kalangan masyarakat kita. Seterusnya ubat yang diklasifikasikan sebagai proton pump inhibitor ataupun proton uh, perencat proton pump yang dinamakan Nexium ataupun Dexilium boleh juga diambil kerana uh, ubat ini berpotensi uh, uh, menyekat pengaliran uh, asid dirembeskan dengan menyekat Hem yang ada dalam sel-sel perut kita sekaligus mengurangkan uh, asid uh, ekosistem dalam perut kita. Di antara ubat-ubat yang terbaru yang telah digunakan, contohnya di masyarakat Jepun sejak tahun 2015 ya, ubat dinamakan Potassium competitive acid blocker, contohnya Wosinti yang digunakan di Malaysia ini juga berpotensi kepada mereka yang mempunyai reflux yang lebih teruk simptom gastrik ataupun gastritis yang terlalu teruk yang tidak boleh diubati dengan proton pump inhibitor ataupun gaviscon ya. So banyak uh, strategi kita yang boleh kita gunakan uh, untuk men, uh, melawan ataupun merawat uh, uh, penyakit yang dihidapi oleh pesakit semua uh, yang uh, penyakit gastrik ataupun gastritis ataupun ulcer ini. Dan uh, ini adalah step yang pertama kita mengambil penggunaan antacid, alginate dan sebagainya dan kita boleh mengelakkan campuran ubat-ubat ini dan kadang kadang kita menggunakan dua jenis ubat seperti contohnya pengambilan proton pump inhibitors di selang seli ataupun diambil disusuli juga dengan Gaviscon setiap 4-5 jam satu sudu kepada mereka yang menghadapi penyakit ini dengan lebih teruk lagi. Untuk pengetahuan tuan-tuan perempuan sekalian, ini adalah yang terkini ya daripada badan berwajib FDA yang telah uh, withdraw ataupun telah memberi amaran bahawa uh, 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 Zantac ini uh, telah dikeluarkan yang digunakan banyak untuk heartburn dan sebagainya yang saya sebutkan tadi kerana uh, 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 ubat ini berpotensi ataupun berkait rapat dengan kanser uh, kerana ubat ini mengandungi sedikit bahan kimia yang dinamakan uh, NDMA ataupun Dimethylamine yang mana bahan kimia ini adalah carcinogen yang berpotensi Uh, uh, membuatkan seseorang itu apabila mengambil dan jangka masa yang panjang uh, menghidapi uh, penyakit parah, kanser, perut, uh, pundi kencing, uh, hati dan sebagainya so eloklah kita menghindari uh, daripada pengambilan ubat tersebut dan konsep yang saya ingin sebutkan di sini sebanyak tuan-tuan perempuan -tuan adalah uh, uh, pocket acid uh, di mana pengambilan contohnya uh, uh, apabila kita seseorang itu makan, perut kita akan merembeskan asid dengan lebih dan uh, makanan itu diproseskan dicunakan untuk uh, asid dan apabila kita mengambil ubat yang dinamakan Gaviscon uh, uh, alginate ini berpotensi membuat satu lapisan yang saya letakkan warna pink di atas itu gambar rajah nombor 3 dan ini mengelakkan pengaliran asid dalam perut kita mengalir ke saluran makanan di esophagus dan ubat ini berpotensi besar untuk seseorang itu diambil untuk mengurangkan reflux asid ataupun GERD, kita panggilkan gastroesophageal reflux disease dan ini terbukti banyak kajian yang telah menunjukkan ubat ini berkesan untuk mengurangkan tahap ASC uh, di dalam perut kita sekaligus mengurangkan reflux kita uh, simptom di masa akan datang dan kalau kita bandingkan di antara uh, alginate dan antacid ini, tuan-tuan boleh lihat di layanan skrin itu yang mana ubat ini uh, mengambil masa 3 minit contohnya diambil dan boleh berdurasi bertindak balas dalam perut kita selama 4 jam untuk mengurangkan reflux ataupun pedih ulu hati ataupun ketidakadaman proses uh, uh, semasa bukan sahaja di bulan Ramadan tetapi juga di bulan-bulan yang lain dan ubat ini senang didapati di mana-mana kedai untuk pengetahuan tuan-tuan dan uh, uh, dan kurang ataupun tidak uh, uh, ada kesan sampingan yang seperti saya sebutkan tadi uh, uh, untuk apa ni antac So jadi secara kesimpulannya selepas ini kita insyaallah kita boleh mengambil sedikit soalan daripada tuan-tuan puan-puan -tuan yang ada uh, kemusykilan. Uh, kesimpulannya saya boleh katakan bahawa gaya hidup yang sihat, diet yang seimbang, uh, pengambilan ubatan seperti biasa untuk mereka yang menghadapi penyakit kronik dan kita kena pedulikan gejala-gejala yang uh, saya sebutkan tadi yang uh, berpotensi mendapat komplikasi daripada ulcer dan sebagainya dan teruskan mendapat nasihat daripada doktor untuk rawatan susulan dan saya juga ucapkan untuk kita banyakkan amal ibadat di bulan yang mulia ini dan semoga pada mereka di luar sana yang menghidap penyakit gastrik boleh ditangani dengan baik dengan tips-tips yang saya sebutkan tadi dan juga dengan pengambilan ubat-ubatan yang saya sebutkan juga. Dan di zaman COVID-19 pandemik ini, kita juga mestilah Uh, uh, mempraktiskan penjarakan sosial, uh, stay safe, membasuh tangan, membasuh makan makanan dan uh, kita juga sepatutnya memakan mask ataupun topeng bila keluar dan ini penting supaya uh, jangkitan uh, COVID-19 ini tidak uh, lagi merebak di kalangan masyarakat kita. Uh, dengan itu saya uh, secara peribadi mengucapkan selamat menyambut Ramadan dan juga selamat bekerja kepada tuan-tuan dan -tuan, puan-puan di luar sana dan saya mengharapkan semoga sedikit sebanyak tips ataupun uh, uh, cara kita men, uh, men, uh, menangani penyakit gastrik itu dapat dipraktiskan oleh tuan-tuan dan puan-puan sekalian. So, jadi sekarang ini saya membuka soalan kepada mereka yang ingin bertanya dan insyaAllah sedikit sebanyak saya akan menjelaskan kepada mereka yang uh, ada persoalan mengenai uh, isu ini. Saya teruskan dengan soalan yang pertama yang, uh, yang ditanya oleh uh, uh, Puan, Diana, ya. Puan Diana Abu Bakar bertanya uh, Doktor, minuman campuran lemon, madu dan apple cider bolehkah diambil oleh seorang yang gastrik? Okay. Kita maklum bahawa uh, apple cider adalah mempunyai uh, kandungan asid yang tinggi Dan lemon juga mempunyai asid yang tinggi tetapi apabila kita bercampur dengan madu, asid itu bertukar pengukuran ke asidannya. So jawapannya boleh dan tidak boleh. Boleh bermaksud mengambil kuantiti yang sikit. Dan seseorang itu sendiri boleh merasai adakah simptom itu terasa apabila pengambilan kuantiti yang sebanyak itu. Kalau diambil secara berlebih-lebihan, bermaksud uh, mereka itu berpotensi besar untuk menghidap ataupun uh, gejala gastrik itu. Dan kita boleh sepatutnya menghindarkan lemon juice, citrus juice, apple cider juice semasa bulan Ramadan kerana minuman ini mempunyai asid berasid dan uh, dalam perut kita berasid dan kita menambahkan kadar atau kuantiti berasid dalam perut kita. So kalau boleh kita jauhkan. Madu sebagainya boleh, tak ada masalah. Soalan daripada Wani Atih ya. Saya nak tanya kalau ambil ubat tahan sakit dalam tempoh yang lama, adakah gastrik kita tak akan baik? Dia bergantung kepada pengambilan ubat tahan sakit. Kita perlu tahu, contohnya kalau seseorang itu mengambil ubat tahan sakit untuk contohnya seperti sakit sendi, dia memerlukan dos yang tidak tinggi dan tidak secara secara lama. Mungkin dalam masa 4 minggu sahaja. Dan uh, pengambilan ubat tahan sakit secara sedikit dan secara tidak kronik, tidak panjang, tidak ada menjadi masalah kepada mereka di luar sana. Tetapi kepada mereka terutamanya yang berumur warga emas, pengambilan ubat-ubatan yang ubat tahan sakit seperti dafin, voltros sebagainya, walaupun dalam jarak yang sedikit ataupun masa yang kecil, masa yang sedikit berpotensi juga mendapat penyakit gastritis ataupun berpotensi mendapat kesan sampingan terutamanya pendarahan dalam perut kita. So perlulah kita mengambil ubat dengan nasihat daripada doktor bukan sewenang-wenangnya kita beli daripada farmasi dan mengambil ikut suka kita sahaja. Dan apabila kita berhentikan mengambil ubat-ubatan tahan sakit itu dan uh, penyakit gastrik itu boleh pulih kerana uh, enzim yang telah di di direncatkan di oleh ubat itu tidak lagi berlaku dan proses pemulihan Keluka ataupun gastritis itu boleh jalankan seperti biasa. Soalan daripada Alisa Ameng. Doktor, kenapa ada orang yang tak boleh ambil ubat antasid, dia kena ambil injection? Setengah setengah orang apabila penyakit gastrik menyerang, terlalu sakit, kalau mereka minum makan, mereka muntah. So tidak tidak ada keperluan untuk mereka minum tanpa muntah kerana sebaik saja mereka mengambil ubat-ubatan tu melalui mulut, mereka akan muntah. So tidak ada kesan langsung untuk mengemati penyakit itu dan dari segi akutnya ataupun akut gastritis kebiasaannya kita akan bagi injection supaya pengaliran ubat itu boleh uh, pergi kepada perut kita secara terus daripada kita melalui mulut, melalui saluran makanan dan sebagainya kerana simptom-simptom yang saya sebutkan tadi seperti loya dan muntah adalah antara simptom yang kita jumpai yang common di kalangan mereka yang mengidapi penyakit ini. So kita bagi different Ataupun kaedah yang berlainan Pembahagian ubat-ubatan itu Saraswati Mari Terima kasih Saraswati bertanya pengambilan, pengambilan ubat Nexium Untuk jangka masa panjang Untuk pengetahuan Saraswati dan semuanya Nexium adalah proton pump inhibitors Pengambilan ubat-ubatan ini secara panjang Contohnya 20 ataupun 40 mg Apakah tujuan Yang pertama kita kena tahu Apakah tujuan kita mengambil ubat proton pump inhibitor ini. Next year. Kalau tuan-tuan perempuan mendiagnoskan sendiri gastritis ataupun gastrik tanpa menjalani ujian yang saya sebutkan tadi, tuan-tuan perempuan tidak tahu berapa lamakah tuan-tuan kena ambil ubat itu, berapa lama, berapakah dosnya dan sebagainya. So, tuan-tuan akan menggunakan ubat itu secara trial and error. Tetapi apabila tuan-tuan didiagnoskan dengan penggunaan alat-alat seperti endoskopi itu, kita akan melihat kadar, kita akan melihat betapa parah ataupun sederhana ataupun sedikit pendarahan ataupun luka-luka itu dan kita boleh merancang berapakah dos yang boleh diambil selama mana, 6 minggu, 4 minggu. Dan kepada mereka yang terus mengambil pengambilan ubat seperti Nexium berpanjangan ini, Kesan sampingan di masa yang akan datang pada mereka yang mengambil bertahun-tahun kajian telah menunjukkan bahawa pengambilan ubat-ubatan berpanjangan seperti nexium ataupun proton pump inhibitor ini berkait rapat dengan uh, uh, Osteopenia ataupun uh, tulang reput thinning of the bone uh, penyakit buah pinggang contohnya uh, infection ataupun mendapat jangkitan kuman di usus contohnya dan sedikit sebanyak juga berkait rapat dengan dementia dan ubat-ubatan ini secara prinsipnya perlu diambil untuk apa tujuannya. Bukan sekadar kita menghadapi penyakit gastrik sedikit, terus kita ambil. Kerana amalan-amalan yang baik, penjagaan makanan, penjagaan stres, pengambilan ubatan seperti yang saya sebutkan tadi, Gaviscon, boleh menghindarkan seorang itu menghadapi penyakit gastrik. Dan kepada mereka yang memerlukan pengambilan Nexium contohnya yang panjang mesti ada justifikasinya seperti contohnya mereka menghadapi pendarahan yang serius di masa yang lepas pendarahan luka alsi yang besar di perut dan mesti diambil Nexium sepanjang masa itu tidak ada menjadi masalah kepada orang itu ataupun mereka telah menghadapi kesan sampingan daripada ubat tahan sakit menyebabkan mereka itu muntah darah ataupun luka yang besar dan memerlukan pengambilan ubat tak sakit ini dan mesti di cover atau mesti diambil susulan dengan nexum ini so bagi dalam uh, ilmu perubatan ini uh, mesti ada justifikasinya mengapa keperluan pengambilan ubat-ubatan itu dos yang tertentu dalam jangka masa yang kita tetapkan soalan seterusnya uh, uh, daripada Alisa juga, kalau gastrik boleh tak kita minum susu? Ini antara soalan-soalan yang saya rasakan uh, penting dan selalu ditanya. Kita tahu susu itu uh, yang diambil ada susu itu bukannya berasid ya dan pengambilan susu yes boleh menyebabkan pengurangan penyakit gastrik ya dan kepada mereka yang mengatakan apabila kita mengambil susu itu kita kena pergi tandas untuk buang air besar terus itu adalah lain punya masalahnya kerana mereka ini mungkin menghidap lactose intolerance ataupun kekurangan lactose enzyme bagi penyakit gastrik eh uh, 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 bagus untuk mereka itu mengambil susu untuk mengurangkan uh, uh, kesan ataupun gejala simptom itu dan it is well described di dalam ilmu perubatan mereka itu zaman-zaman uh, dahulu Uh, di mana mereka terpaksa pesakit terpaksa bangun malam-malam kerana pedih ulu hati dan meminum segelas susu supaya simptom itu hilang ya so tidak ada masalah untuk pengambilan susu kalau makan ubat gas soalan seterusnya daripada mama kalau makan ubat gasik berpanjangan apa punca kepada pesakit uh, kalau kita memakan ubat gasik berpanjangan kesan-kesan uh, sampingan yang saya sebutkan tadi kita tidak mahu kecuali ada justifikasi seseorang itu yang memerlukan pengambilan ubat-ubatan gasik secara berpanjang kepada mereka yang mempunyai sejarah pendarahan yang besar dalam perut kerana ulcer yang perlu diambil ubat-ubatan gasik uh, yang uh, berpanjangan. Itu tidak ada masalah. Tapi kalau kita tidak tahu status penyakit gasik kita dengan ujian yang saya sebutkan tadi maka kita tidak tahu berapa lamakah uh, kita kena ambil ubat untuk gastrik ini dan berapa doskah nanti perlu untuk mendapat nasihat daripada doktor kita seterusnya apakah daripada wani atih di atas mole jika ubat sakit simflex diambil dengan lebih kerap dalam 2 biji 4 kali sebulan apakah gastrik ubat ada banyak ubat-ubatan yang tidak mengandungi seperti kandungan non-steroidal anti-inflammatory drugs seperti Diphen, seperti Voltron itu, ubat-ubatan lain, Panadol, Tramadol, ia tidak ada masalah untuk mendapat apa nama ni, gastrik. So itu ubat boleh diambil seperti biasa. Tapi harus saya ingatkan di sini bahawa apa-apa jenis ubat-ubatan sekalipun, ubat untuk gastrik, untuk darah dan sebagainya, mesti ada justifikasinya kenapa kita mengambil ubat ini. Kerana ubat ini diperlukan kepada mereka yang menghadapi penyakit tertentu. Dan penyakit tersebut, penyakit A, B atau C, mestilah didiagnoskan oleh mereka yang pakar dalam penyakit ini. Bukan sahaja kita sewenang-wenangnya membeli ubat-ubatan dekat farmasi dan sebagainya dan mengambil ikut suka kita saja. Kerana ubat-ubatan ini berpotensi um, boleh memberi kesan sampingan kepada buah pinggang kita, kepada hati kita, pada proses pencernaan dan sebagainya. Perlu mendapat panduan yang sebaik mungkin. Seterusnya, bagian nampak dengan pengambilan pil vitamin C boleh diambil. Kepada tuan-tuan perempuan di luar sana, kepada mereka yang suka mengambil suplemen, ya, ialah vitamin C ke vitamin apa ke, yang pertama kita kena tahu kenapa kita mengambil suplemen itu. Saya sikap ataupun bukan saya di kalangan saintifik doktor ini pengambilan suplemen itu kerana di dalam badan kita ada defisit atau pengurangan vitamin. Sebagai contohnya vitamin 12 B12 ya apabila kita buat ujian darah dan kita dapati vitamin B12 itu rendah dan kita boleh membagi suplemen kepada pesakit itu vitamin B12 tetapi cara ataupun kaedah pemberian vitamin B12 itu bukannya secara pengambilan pil ataupun tablet. Biasanya secara injection sebulan ataupun tiga bulan sekali. So kepada mereka yang suka mengambil suplemen, harus tuan-tuan dan perempuan tanya kepada diri tuan-tuan dan perempuan, perlukah kita mengambil suplemen vitamin apa-apa vitamin? Kerana vitamin ini banyak ataupun boleh didapati daripada makanan-makanan kita sayur-sayur hijau, buah-buahan mempunyai banyak kadar vitamin. Jadi tidak perlu kita membazirkan wang kita, tidak perlu uh, menggunakan suplemen yang sepatutnya kecuali di dalam tubuh kita mempunyai uh, defisit atau pengurangan vitamin ataupun nutrients yang kita perlukan dalam menghadapi kehidupan kesekali, uh, seharian, ya? Itu nasihat saya kepada semua di luar sana. Uh, jadi saya rasa uh, itu saja setakat ini uh, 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 saya punya uh, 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 saya katakan siri bicara sihat yang dianjurkan oleh pembandaran Putrajaya dan saya mengucapkan uh, terima kasih sekali lagi kepada pembandaran Putrajaya kerana menjemput dalam siri bicara sihat pada kali ini uh, kita berbincang mengenai uh, gasut dan alamadan dan saya mendoakan semoga tuan-tuan perempuan di luar sana dapat menjalani uh, ibadah puasa dengan sebaik mungkin dan mendapat pahala yang besar dan supaya kita membuat amalan-amalan sunat sedekah uh, solat tahajud dan sebagainya peluang uh, merebut peluang untuk mencari malam Lailatul Qadar juga semoga kita mendapat barakah uh, daripada Allah Subhanahu Wa Taala saya rasa setakat itu saja dan sekian saya sudahi pada siri bicara siap pada kali ini dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh